Okey, assalamualaikum. Saya Dediku daripada Lepak Exhaust. Hari ini kita nak review sebuah jentera Tiena. Nissan Tiena 2000cc. Okey, kereta ni owner tak nak buat sistem apa tu accelerator sebab dia nak try selepas accelerator dan kita straight pipe. Kita keluar Y, valvetronic kiri kanan. Kita gunakan piping 2 inci. Okey, macam Nissan Tiena ni kebanyakan orang jarang buat sistem exhaust sebab dia tak berapa nak tahu sebab dia orang ni biasa pakai je. Selepas kereta ni dah selepas beberapa tahun, lepas pada 5 tahun, owner bagi tahu Daddy Cool, dia mengatakan kereta dia dah mula berat, minyak kuat makan. Okey, dia datang ke Lepak Exhaust meminta kita satu cadangan lah untuk saja buat bagaimana. Kalau Daddy Cool saja memang kita buat start daripada accelerator lah, manifold dulu kita tukar daripada accelerator. Tetapi owner nak try dulu macam mana perginya sistem exhaust yang kita tengah buatkan ni. Kalau kata sistem dia dah sedap, dia tak buatlah accelerator tu. Kalau kata dia nak lagi power, dia akan buat accelerator lah. Okey, sekarang ni kita dah hampir siap. Kalau untuk kereta Nissan Tiena ni, kita kena tahu satu bullet. Kalau kata pakai valvetronic ni, kalau anda buat straight pipe ni, takut time tutup okey, time kita buka valve tu takut power dia tak ada. Jadi kita tambah satu bullet untuk dapatkan back pressure apabila dia buka sound kereta tu lah. Ni sekarang kita dah siap untuk bahagian tengah dia lah, tinggal kiri dan kanan masih tengah welding. Okey. Selepas tu anda boleh saksikan selepas kita siap pasang, kita try bunyi dia macam mana. Okey ke tidak anda saksikan sebentar lagi, sikit lagi kita nak siap. Okey, anda jangan lupa subscribe channel YouTube Lepak Exhaust. Kalau bukan anda, siapa lagi nak support set-set kita ni? Okey. Kita pun nak capai lagi sikit je. 1000 subscribe. Orang kata terima kasihlah anda di luar sana support kita Lepak Exhaust dan mempercayai produk BMS. BMF. Silap lah cakap eh. Kalau macam Didik cakap lah. Kalau bukan anda di luar sana, siapa lagi nak support BMF? Tim-tim kita ni. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum.
Yeah.